Kehidupan Sakinah selepas penceraian. Maknanya janda ni. Kehidupan saya selepas saya janda, saya perasan ramai orang lalu kat depan rumah saya. Tak adalah. So benda-benda macam ni saya rasa saya tak rasa pun pressure to be a single mother because I have a very supportive ex-husband yang menolong saya untuk menjaga anak saya. Bila saya tak ada syuting, dia akan hantar anak saya ke sini, tapi mostly dekat dia sebab sekarang pun yang banyak kerja saya. So kita orang mempunyai persetujuan yang sangat-sangat baik, yang tidak ada apa orang kata, tidak ada clashing langsung. Jadi sebab tu everything went so smooth, just like our marriage before. Macam wedding pun nak kahwin senang, nak bercerai pun senang, nak kahwin pun senang. Senang kan? Tak ada nak complicated. Alhamdulillah. Itulah yang saya nak, silaturahim yang tidak bergaduh. Walaupun adalah, tapi tidaklah sampai ke Instagram mengaibkan suami, ex-husband mengaibkan ni, bergaduh kat Instagram. Bila sebab tu bila orang saya announce saya bercerai, orang terkejut. Sebab kadang-kadang saya punya helper pun tak tahu yang saya apa berlaku dalam bilik dekat dalam rumah saya ni, saya tak bawa keluar. Sebab marriage is between two of you, bukannya between two of you and Instagram, no. Belum lagi. Tapi macam dah kahwin kan? Biarlah. So cerita dia macam ni, memang gembira lah. Seronok sangat, gembira. Macam mana nak bagi tahu experience ni, sebab kita orang pun baru berkenalan dalam 8-9 bulan, macam 8 bulan kot. Bercinta hangatnya 6 bulan lah. So dah bertunang lah? Dah. Cepat kan? Agak-agak dah bertunang. So perancangan majlis perkahwinan tu bila? Harap-harap masa kita nak kahwin tu, harap-harap MCO lagi lah, sebab kita tak nak membazir duit untuk wedding. Sebab macam first wedding pun dah habis duit banyak dah kan. Jadi end up dia kat situ juga. So kita tak nak dah. And dia pun bukan dia punya first marriage, dia pun second marriage juga. Saya pun second marriage juga. So we decided to have a very intimacy punya 100 orang ke, 50 orang ke, 40 orang ke, asal kakak nikah sudah. Tapi knowing Sakinah, besar-besaran tu bukannya, meriah tu bukan besar-besaran. 20 orang pun meriah aku ni. Percayalah. Mesti happy. So far persiapan dah berapa persen? Tak ada persen pun. Baru jumpa dia dekat dalam bag tadi. So tak ada. So sebab Sakinah kalau buat event ke apa 2 hari sebelum tu dah jalan lah.